Ini kawan saya, Daniel. Ataupun Jin Cheng Wu. Amat jelas dia seorang Cina. Kita dah berkawan sejak kita umur 7 tahun lagi. Semasa di sekolah rendah, jenis kebangsaan Cina, Ren Yu. Hari pertama saya kenal Daniel, dia terkencing dalam seluar. Epic moment. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jin Cheng Wu, 还不要起来呀？ 迟到了哦。 أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. Ha, ini pula Murali. Nama panggilan dia, Muruku. Saya suka nama panggilan tu untuk dia. Kita kawan sejak tadika lagi. Lepas tu, dia belajar di sekolah Tamil. Tapi, saya, Murali dan Daniel dapat sekolah sama-sama di Iskandar Shah Private School. Dia ni brother yang rajin, tapi kadang-kadang dia tintong. Yang paling penting, hari jadi kami bertiga pada tarikh yang sama. To milk only. No coffee, no tea, all finish. Next month only must buy provision. Okay? Murli! What? This? Where is this boy? Murli! Getting late to school. Naya, ibla naram atala sikutru pa. What are you doing still combing your hair? Ayo. Naya, mani ajiya school ke? Come, come, come. Sit down. Take your milk. Sit down and drink. DTG mean got to go. Murli, wait. Okay, pray and go lah, yeah, okay? Take good care, huh? Okay, bye. See you. Akhir sekali, nampak tak lelaki yang kacak kat situ? Itulah saya. Nama saya Muhammad Andre Alexander Haikal bin Syukur Abdullah. But, you can call me Andre Alexander Haikal. Apa-apa je yang ada kat situ. Tapi, apa-apa pun saya prefer, call me Alexander. Sebab dari kecil, Dad dah panggil saya dengan nama ini. Okay, saya tahu nama saya panjang. Bunyi pun macam Mat Salleh je. Walau bagaimanapun, agama tetap diutamakan. Solat 5 waktu, puasa di bulan Ramadan, zakat je belum lagi. Maklumlah, saya masih bawa umur. Itulah. Kelas going on and on. Penat gila.
30,000? Apa yang 30,000 nya? Pertandingan filem pendek, hadiahnya 30,000. Ui. Jom kita join. Pandai ke nak buat film ni? Ingat boleh menang ke ni? Ayah, guna je itu iPhone 6. CLS ni dapat ada. Saya okey je. Tapi apa yang satu sejiwa ni? Biar jang lau tu lah ni men. Sehati sejiwa. Ni men tahu semua se zhen zhen de isi ma? Tahu lah. Satu Malaysia ma. Satu Malaysia? Wei hui la. Ni men dong semua isi ma? 我们会证明给你看我们知道来证明给我看到时记得来看我们拿奖是我去看你们拿奖看我看来啊来看快嗯嗯哎帮电话爱什么爱 Hey bro, you ni serious ke? Nak masuk pertandingan tu? Muhammad Alexandra Syukur bin Andrew Abdullah. Come on, nama saya Muhammad Andre Alexander Haikal bin Syukur Abdullah. Your 什么事情金钟武? Call me Daniel lah, 金钟武 very loud too. Hey, so macam mana itu film tu better tu? You nak masuk tak? Nak lah. Gua tercabar dengan perempuan kesayangan si Meruku ni. Jahat gila pula kawan tu ni. Lari. Come on lah bro. Sedar lah. Saya dengar lah weh. Habis? Macam mana dengan sehati sejiwa ni? Any idea? Satu Malaysia. Okey je. Saya nak Google. Ada ke kat Google? So macam mana? Tak ada ID langsung ni. Ha? Apa? Kita makan dulu. Pasti tu lah. Makan dulu, baru ada ID. Awak ni perut ada cacing ke? Tadi kan baru lepas lunch. Takkan lapar lagi. Okey, tak apalah. Macam ni. Kita balik rumah, fikirkan satu cerita. Dan besok kita bincang balik. I setuju. No objection. Jom. Mi. Zhenwu. Chenwu. Mi. Zhenwu Daniel 啦, Chenwu, Chenwu. Jing Chenwu 不好咩? Jing Chenwu 是我的偶像咧。 Amy， 我跟我同学要拍一个 video 咧，我是名idea。哇，你要做大导演啊？要拍什么戏哦？咪，我们就要拍那个是讲沙哈蒂斯基沃的，那种拍三大种族有关于那种，你有什么故事可以带这种三大种族的精神啊？你怎么不要拍那些啊 Transformer 啊 ，Batman 啊那些啊？ 大制作啊！哎呀，咪，国庆人要到了吗？主题已经设好了的。哦，有没有idea？没有啊，咪。没有idea，你妈咪最厉害的喽。有什么？快点讲，你妈咪啊，idea最多了。 什么？哦，怎么嘞？先不能走了，这样。哎，我下去看一下。
末好像没有车要停下来帮我们的咧。Salah ni. Biar saya check, saya mekanik saja. Thank you ah. Okay. Bang, boleh pakai? Ni plak rosak ni. Kat motor saya ada satu. Nanti saya tukar. Okay, okay. Terima kasih. Okay, siap. Siap. Berapa tu bang? You bayar untuk plak tu saja. Lain cuma tak payah. Terima kasih ya. Okey, okey. Ina deh. Dad, saya Daniel dengan Murali nak menyertai satu pertandingan filem yang bertemakan sehati sejiwa. Dad, ada tak apa-apa idea yang boleh menaikkan semangat patriotik? Okey. Cerita pasal kaum ni, Daddy teringat sesuatu. Ni kisah lama lah. 25 tahun yang lalu. Seorang gadis Cina. My first love. Acting in the movie, right? Of course, like Jing Chen Wu. I hope they will be dancing hard too soon. I think it's a time to talk about us. We are graduating soon. Yes, I know. I try not to think about this. But both of us know that our relationship doesn't work. No, doubt. We both have our own dreams. I'm so glad to be with you, Xiaoyu. How can I accept the truth?
us chase for our dreams after graduate, alright? Don't let us stop here. If they're the final decisions, alright. But remember, I will never forget about you, Sylvia. Kenapa ni, Alexander? So touching, Dad. Itulah first love, Daddy. Sampai bila-bila pun, Daddy takkan lupa. Saya ingatkan tu Mami. Mami? Itu dah cerita lain. Na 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 na. Johnny tu. Ya, Johnny. Ay! Don't give me a shock line. Cooking, isn't it? No, pa. I just want to ask you. What's your problem? Okay, so me, Daniel, Alexander. Okay. Okay, we're going to get 30K. 30K for what? Okay, our school doing... there's a project in our school. Alright. Okay, it's a short... It's doing a short film and it's about races of Malaysia. Okay. So, I need an idea from you. Okay. In that case, let me tell you a good story about it. Okay? Okay. Okay? Pa, okay ka? Isteri saya bersalin lah. Ya. Rumah kat mana? Belakang ni saja. Mana ni? Jom. Ha? You bye, pergi. I bawa you pergi hospital. Ah, okay, okay. Thank you, thank you. Sudah lama doktor dalam, sudah 5 jam. Belum keluar lagi. Don't worry, everything will be fine. Mr. Arumugam? Ya, macam mana isteri saya? Congratulations, you got a son. Lelaki? Sudah bangun lelaki? Congratulations! Saya masuk dulu ya, saya masuk dulu, okay? Thank you. Okay. This is my husband, Jimmy. Hey, hey. Jimmy. She called. What are you doing here? Oh, my wife in the labor rooms. Bersalin juga. Congrats. Thank you. Congrats to you too. Thank you. Encik Syukur? Yes, saya. Tanya awak tadi, aku berangkat dengan lelaki. Oh, thank God. Hati-hati. Eh, nurse! Nurse!